Yang dipertua, Kementerian Sumber Asli, Alam Sekitar dan Perubahan Iklim (NRECC) memandang serius insiden pencemaran sumber air. Sebagai sebuah negara membangun, kita sedang berdepan cabaran yang besar di dalam memastikan pembangunan yang lestari dan mampan. Pembuangan sisa domestik dan berbahaya ke dalam sungai merupakan beberapa contoh tindakan pencemaran air yang dihadapi dan perkara ini perlu ditangani secara proaktif dan holistik. Untuk makluman ahli yang berhormat, Kementerian sedang melaksanakan proses pindaan Akta Industri Perkhidmatan Air 2006 ataupun Akta 655 melibatkan uh, tiga perkara utama uh, bertujuan meningkatkan tempoh hukuman dan kadar denda ke atas tindakan yang berisiko yang menyebabkan pencemaran kepada mana-mana alur air ataupun sistem bekalan air. Dalam hal ini, pindaan melibatkan peningkatan denda daripada 100,000 kepada 10 juta ringgit. Manakala hukuman penjara dinaikkan daripada setahun kepada 15 tahun ataupun kedua-duanya sekali. Kedua melibatkan penyena penyenaraian kesalahan-kesalahan baru seperti apa-apa perbuatan yang menyebabkan atau yang mungkin menyebabkan penutupan sistem bekalan air atau gangguan bekalan air kepada pengguna serta melepaskan apa-apa kumbahan efluen, benda atau bahan ke dalam mana-mana lurang dan ketiga membolehkan pemegang lesen air dan juga pengguna menuntut semula kos bagi memulihkan sistem bekalan air yang telah dicemari daripada pihak yang didapati bersalah ini melibatkan section 121 dan section 122 akta 655 Pindaan akta ini dalam peringkat semakan dan penelitian kementerian sebelum diangkat untuk kelulusan Jabatan Peguam Negara dan pindaan tersebut dijangka dapat dibentangkan di dalam mesyuarat parlimen pada Jun 2023. Uh, seterusnya, kita kena maklum bahawa akta industri uh, akta wasiat tersebut akta 655 hanya jika pencemaran berlaku ke atas bekalan air pada masa yang sama, sebagaimana kita maklum, Akta Kualiti Alam Sekeliling 1974, AKAS juga dalam proses pindaan sebelum Parlimen dibubarkan dan kita berhasrat untuk meneruskan pindaan tersebut. Kerana ini melibatkan sebarang pencemaran, pencemaran tanpa mengira lokasi ataupun bidang kuasa dan melibatkan pindaan elemen compound dan penalti dan juga untuk memperkasakan akta tersebut. Uh, saya juga ingin menarik perhatian ahli yang berhormat dan dewan yang mulia ini bahawa kementerian juga melaksanakan beberapa pendekatan bukan struktur ataupun nature based solution untuk memberi pendidikan serta kesedaran awam mengenai kelestarian sungai dan memast memastikan kualiti air sungai terjamin ini termasuklah program pembangunan den denai sungai kebangsaan sambutan hari air hari sungai rakan alam sekitar dan seterusnya uh, dan pada masa yang sama kita juga ingin mengingatkan bahawa langkah pencegahan insiden pencemaran bukan terletak di bahu kerajaan persekutuan semata-mata sumber air terletak di bawah bidang kuasa kerajaan negeri dan uh, ini melibatkan zoning melibatkan uh, kawalan uh, kawasan sekeliling dan sebagainya uh, dengan pihak uh, kerajaan negeri dan juga pihak berkuasa tempatan. Terima kasih. Soalan tambahan Yang Berhormat. Eh uh, terima kasih Yang Berhormat Menteri di atas jawapan yang telah diberikan uh, isu pencemaran air di sumber loji rawatan air ini masih lagi berada di tahap yang membimbangkan dan sering berlaku dalam negara kita sehingga menjejaskan uh, keperluan penduduk di negara kita ini. Soalan tambahan saya selain daripada pindaan akta dengan mengenakan hukuman dan denda yang lebih berat kepada pencemar bekalan air, apakah usaha-usaha proaktif yang sepatutnya dilakukan, dilaksanakan oleh pihak kementerian dalam bendung isu ini yang semakin kritikal memandangkan mereka yang melakukan pencemaran ini perlu bertanggungjawab sepenuhnya terhadap keseluruhan kesan pencemaran yang dilakukan oleh mereka ini. Ianya termasuk membersihkan sumber air yang tercemar dalam masa yang sama kita harapkan mereka dapat memberi papasan kepada penduduk yang terjejas. Mohon penjelasan. Terima kasih. Jawab Menteri. Sebab itu, sebagaimana saya telah tegaskan tadi dalam uh, pindaan yang kita nak lakukan kepada Akta 655 yang kita nak bawa ke Parlimen pada tahun ini, pada Jun 2023 insya Allah antara perkara lain ialah membolehkan syarikat bekalan air malah pengguna untuk menuntut uh, daripada pihak yang menyebabkan pencemaran tetapi kita juga kena maklum ya elemen gangguan bekalan air ini pencemaran ialah satu elemen yang yang memang besar tetapi selain daripada itu elemen-elemen lain ialah reserve margin yang mencukupi jadi dalam keadaan di mana reserve reserve margin itu uh, belum uh, minimum mesti 15%. Maka kalau reserve marginnya rendah apa-apa pencemaran akan memudahkan gangguan berlaku. Uh, satu lagi ialah uh, ke terhubungan antara Uh, water processing plan water treatment plan ini mestilah berada juga pada tahap yang tinggi ya kalau dengan itu maka ia juga mampu untuk meningkatkan uh, ketahanan terhadap sebarang gangguan bekalan air dan uh, pengstoran air di peringkat pengguna uh, dan seterusnya NRW uh, non revenue water kadar air tidak berhasil yang kadar yang baik ya di Malaysia ini kita sekitar di antara 20% ke atas ada negeri 60%. Kalau ikut negara-negara maju mereka mensasarkan 10% untuk membolehkan kadar gangguan air itu tidak pencemaran air misalnya tidak menimbulkan gangguan kepada pihak pengguna. Yang Berhormat Besar. Terima kasih Tuan Yang Dipertua, terima kasih Hormat Menteri atas jawapan kepada soalan asal daripada Yang Berhormat Kemaman. Uh, saya meneliti jawapan Yang Berhormat Menteri tadi ada uh, pindaan tersebut berdasarkan tidak akan bersiko. Saya nak minta pandangan Yang Berhormat, air merupakan salah satu security negara. Bagaimana Yang Berhormat melihat uh, isu pencerobohan dan isu sabotaj yang akhirnya menjadi kepada percepatan air di logi Itu yang pertama. Yang keduanya, saya nak tanya kepada Yang Berhormat, uh, adakah Kementerian Berpuas Hati tahap pengurusan keselamatan di semua loji air di seluruh negara. Terima kasih yang, Menteri. yang berhormat Menteri Terima kasih Yang berhormat Pai Besar uh, okay. Saya bersetuju bahawa isu air ini isu security. Uh, malah pakar-pakar menyatakan bahawa kalau dulu orang berperang sebab uh, minyak, gas dan sebagainya, mungkin pada abad ini orang akan berperang uh, tentang air Tentang soal sabotaj uh, dan tindakan yang diambil Uh, kalau kita lihat dalam beberapa kes saya bagi contoh uh, LRA Sungai Keratong Pahang gangguan uh, henti tugas berlaku pada 7 sehingga 15 Julai tahun 2021 yang melibatkan 11000 lebih akaun pengguna dan kita mendapati ada pencemaran yang diakibatkan oleh effluent sisa sawit yang meng, uh, mengalir keluar uh, daripada kolam takungan kilang sawit yang pecah ke sungai Pukin dirumpin dan tindakan yang diambil oleh SPAN pemilik premis kilang sawit disabitkan kesalahan uh, di bawah Seksyen 121-1C AIPA 2006 dan didenda RM70,000 oleh Mahkamah Seksyen Kuantan pada tahun lepas. Seterusnya LRA Sungai Semenyih uh, ada beberapa insiden 31 Ogos, 3 September dan 16 Disember 2021 melibatkan lebih 300,000 akaun dan uh, tindakan telah diambil oleh LUAS uh, di peringkat Selangor dan juga oleh Jabatan Alam Sekitar dan ada satu kes yang diakibatkan oleh pencemaran bau diesel di Sungai Semenyih uh, tindakan diambil di bawah Seksyen 430, uh, 430 Kanun Kesiksaan oleh pihak PDRM jadi uh, itu antara contoh-contoh yang kita ada ada banyak lagi dan misalnya ada satu lagi kes yang saya nak sebut ialah kes yang berlaku di Selangor juga yang mana tindakan yang diambil oleh pihak berkuasa bukan kepada pekerja yang terlibat melakukan buangan sisa tetapi kepada pengarah-pengarah syarikat tersebut yang bergelar datuk kita ambil tindakan dan mereka telah diriman saya ingat dua minggu untuk kes tersebut.